Bella, siapakah yang bakal dinobatkan sebagai olahragawan dan olahragawati kebangsaan 2018? Ya. Semuanya akan terjawab malam ini pada Majlis Anugerah Sukan Negara ASN dan yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billahsyah berkenan untuk berangkat hadir dan menyampaikan anugerah utama yang merupakan pengiktirafan tertinggi dalam arena sukan negara itu. Dan untuk mendapatkan perkembangan terkini Majlis Anugerah Sukan Negara 2018, kita berlangsung bersama dengan wartawan di lokasi Sharifuddin Al-Sad di Hotel Shangri-La, Kuala Lumpur. Sharif, teruskan. Baik, terima kasih rakan setugas di Angkasa Puri. Kini anda bersama saya di dalam Majlis Anugerah Sukan 2018, di mana majlis yang mengiktiraf para atlet serta selepas mereka meraih kejayaan yang cemerlang pada tahun lalu. Baik, majlis ini telah diadakan di Hotel Shangri-La Kuala Lumpur. Baik, untuk mengikuti ataupun mengupas tentang malam ini dengan lebih detail lagi ataupun lebih terperinci, kita bersama dengan Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara, Datuk Ahmad Syafawi Ismail. Baik, Datuk. Terima kasih, Datuk. Sama-sama. Baik, Datuk. Untuk mengetahui apakah kriteria-kriteria pemilihan untuk 2018, Datuk? Kriteria pemilihan untuk anugerah sukan negara ini merupakan anugerah sukan negara yang rasmi, ya, yang disediakan oleh pihak kerajaan, dan kriteria ini adalah tetap sama seperti mana yang telah kita laksanakan saban tahun setiap tahun. Jadi kriteria pemilihan kita adalah meliputi pelbagai, ada 11 kategori anugerah, dan semua kategori adalah different kriteria lah. Jadi tapi kriteria utamanya ialah olahragawan olahragawati negara, di mana kriterianya ialah performance ataupun prestasi mereka pada tahun tersebut, iaitu kalau kali ini adalah pada tahun 2018 melalui pencapaian-pencapaian telah mereka perolehi sepanjang tahun tersebut. Baik, Datuk, bagaimanakah penilaian itu dinilai oleh pihak Datuk? Okey, pencalonan calon-calon dibukakan kepada semua badan-badan sukan kebangsaan, badan sukan negeri, majlis sukan negeri dan juga badan-badan sukan yang lain seperti Majlis Olimpik Malaysia dan Majlis Paralimpik Malaysia. Dan melalui pencalonan-pencalonan tersebut, kita mempunyai sebuah jawatankuasa pemilihan yang dilantik oleh Yang Berhormat Menteri Belia dan Sukan sendiri, yang diketuai oleh Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan. Dan anggota ahli jawatankuasa pemilihan tersebut adalah merupakan kebanyakannya adalah wakil-wakil media masa, khususnya pada mereka yang berjawatan editor sukan masing-masing, selain daripada beberapa ahli jawatankuasa yang mempunyai kepentingan ataupun mempunyai pengetahuan dalam pemilihan calon-calon tersebut. Dan jawatankuasa pemilihan telah pun menggariskan kriteria-kriteria, dan di antara kriteria dan melalui jawatankuasa pemilihan tersebut, calon-calon itu disaringkan kepada shortlisting group ataupun kumpulan yang disenarai pendekkan, dan seterusnya melalui senarai pendek tersebutlah kita akan menilai prestasi yang terbaik yang dapat kita berikan kepada olahragawan-olahragawati kebangsaan tersebut. Baik, saya kira itu saja dulu yang dapat kita kongsikan ketika ini di Hotel Shangri-La. Jadi kepada anda yang di rumah, saksikanlah siaran ini secara langsung di TV1 dan juga Sport HD pada pukul 9.30 malam ini. Kita kembali kepada rakan sugas di Angkasa Puri.